Alright, so kita akan sekejap This one? No, not this one. Oh, okay. So hari ini kita akan melihat kepada grammar, which is something yang ramai orang tak berapa suka. Sini ramai tak yang suka grammar? Ada tak? Cuba cakap sikit. Sebab saya dah tak nampak skrin dah. So saya nak dengar suara je lah. Ramai tak yang suka grammar dekat sini? Suka. Suka, saya suka. Wah, bagus. Suka. Okay, grammar but in BM is what? Apa dia ya dalam bahasa Melayu? Tata bahasa. Tata bahasa. Yeah, very good. Tata bahasa Melayu susah tak? Halo. Tata bahasa dalam bahasa Melayu macam mana? Susah tak? Biasa je. Susah. Biasa je. Ada yang kata susah, ada yang kata so-so. So if we look at BM and it's quite difficult, not very easy. So if we look at English, then it must be more difficult lah because it's our second language. Kalau first language pun dah susah, second language akan lagi susah. Ya, tapi saya tak menyalahkan kamu semua ya. I don't blame all of you because grammar is what we call as a conundrum. What is a conundrum? Something yang sangat memeningkan, mengelirukan. Alright, so let's look at it together. English language is what we call as a meme. Sini semua tahu kan meme apa dia? Rasa ramai yang guna ni dalam texting. Semua tahu ke? Tak. Tak tahu? Joke. Yes. Tak tahu. It's something yang funny, yang lawak. Usually untuk meme ni, benda yang berkaitan dengan lawak ni, kita kena ada inside knowledge, kita kena ada prior knowledge. Maksudnya bila kita send benda tu, orang tengok benda tu, orang tu macam, oh yeah, dia dah tahu sebab dia dah ada maklumat, dia dah ada information berkenaan dengan benda tu. Yang kadang-kadang semua orang tak nampak pun. Okay, nanti kita akan nampak beberapa contoh meme lah. Saya rasa kamu dah pernah guna ataupun dah pernah tengok, but maybe you are not familiar with the word meme. So, okay, so just now somebody said a joke, right? So English language is a joke. English language ini adalah satu jenaka. Is it true? Mari kita tengok ya. So, firstly, how do we learn stuff? Macam mana kita belajar sesuatu? So to learn something, you learn the ins and outs. So because most things, they are governed by logic. That is how you learn anything. If something is consistent, you should be able to learn and understand it. For example, sleeping recharges your body. Bila kamu mengantuk, kamu tidur, kamu akan rasa cergas semula. Bila kamu rasa lapar, kamu makan dan kamu akan rasa kenyang. So benda itu dia mengikut logik, ya. Dia ada logik dia. Maksudnya logik dia sentiasalah something yang masuk akal. It must be something that make sense. Then we can understand it, ya. Because if it doesn't make sense, susahlah kita nak belajar. Contohnya kamu rasa lapar tapi parent kamu cakap, oh kamu kena pergi baca buku, nanti kamu akan rasa kenyang. So itu tak make sense. Because you know when you eat, you feel full, kamu rasa kenyang. So if it doesn't go according to logic, if it's not consistent, it's become, very difficult for you to learn it. So that is English. Right? Not English. Because if you use logic, you will be confused. What do I mean by kalau kamu guna logic, kamu akan jadi confused untuk belajar bahasa Inggeris? Sebab banyak benda dalam dunia ni kita boleh belajar, kita boleh buat hypothesis using logic. But not English. Guna logic dengan English, kamu akan pening, kamu akan confused. What do I mean by that? Let's look at it. So if we look at the English language, we have 26 letters. We have 26 alphabets. Ini semua tahulah. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y. Z ke Z?
Siapa tahu? Z ke Z? Z. Z. Okay, so kita ada dengar ada yang kata Z dan ada yang kata Z. So ini adalah satu benda yang dah mengelirukan dah. Mula-mula lagi dia dah mengelirukan, which is the English language spoken in America, dia akan guna Z. English language spoken by people in United Kingdom, they will say Z. Malaysia guna yang British punya, so kita akan kata Z. Tapi kadang-kadang kita dengar orang kata Z sebab ialah banyak movies from America yang kita tengok mostly. So it's not a big deal lah. So sometimes we say Z, sometimes we say Z. Tapi kalau kamu duduk muat test ke, kamu duduk apa-apa exam di Malaysia yang menggunakan British, kamu kenalah sebut Z. Jadi kamu kenalah sebut zebra, bukannya zebra. Tapi kalau normal conversation, ya tak ada masalah. Right. So ini pun dah mengelirukan. Ya. Okay. Mari kita tengok huruf K in the English language. Now the letter K has the sound of K. And this is very common, yeah. So for example, the word kill, cattle, and kangaroo. So when you see these words, you immediately know how to pronounce it, right? Kamu takkan keliru lah bila nampak huruf K ni. Tapi kan, huruf C pun membunyikan sound yang sama, iaitu K juga. So you will say cat, comb, and caterpillar. Ya, so dekat sini, dua ni ada bunyi yang sama. Dah mula mengelirukan dah kat sini. Cat, comb, and caterpillar. Tak cukup dengan itu ya. Untuk mengelirukan lagi kamu semua yang belajar bahasa Inggeris sebagai bahasa kedua, letter C also has the S sound. Yeah, letter C can also sound like the letter S. So you say the word cent, 20 cent, 50 cent, cigar, and ceiling. Okay, so bukan sahaja huruf C ni ada dua bunyi. Bukan sahaja huruf C ni bunyi macam huruf K, dia juga bunyi macam huruf S. Jadi dia memeningkan lagi kamu semua. Okay, so a quick question, yeah. I have a question. Yes. What is cigar? Sorry? What is cigar? Oh, cigar ni dia punya big brother kepada sigaret. Sigaret ialah rokok, cigar ialah curut. Curut adakah dia bahasa baku? Saya pun tak pasti ya. Puan Halida, curut dalam bahasa Melayu tu bahasa baku ke? I think so, yeah. Yeah, I think so. Saya tak ada gambar pula nak tunjuk, tapi basically dia macam rokok lah, cuma dia untuk orang yang lagi kaya. Okay, very quick note. Tengok gambar ni, kenal kan gambar dua perempuan ni tengah menunjuk kepada sesuatu ni? No. Yeah. Okay, I see yes and I see no. Yang no tu mungkin dia tak banyak guna Facebook ya, because at some point in time, gambar ni sangat famous. Dia perempuan ni tunjuk kepada kucing. So dia punya lawak dia macam diorang tengah argue yang manakah sebutan yang betul. So ini adalah contoh meme. Bila orang tengok gambar ni, orang terus faham, oh okay, saya pernah tengok benda ni. Dia menunjukkan something like this. So itu adalah meme. To understand it, you must have a prior knowledge. You must know something beforehand. Kalau tidak, dia punya lawak dia tu tak cukup menusuk kalbu. Alright, let's continue. Dah kita tengok letter C ya. Kita dah tengok letter K dengan C. Sekarang kita tengok letter X pula. Now, X has a X sound. Bunyi dia ialah X. Contohnya, X-ray. Bukan X-ray, it's X-ray. So, itu je bunyi dia, function dia. Function dia cuma X-ray. X, box. Oh ya, itu ada function lain lagi lah. Contohnya box. Kamu tak sebut box, kamu sebut box. Ada X. Selain itu, ia juga boleh bunyi seperti Z sound ataupun Z sound.
which is xylophone. Saya rasa semua tahu kan xylophone ni, waktu kita kecil-kecil dulu, kita dekat taska, kita dekat pasti ada gambar A, ayam, B, bola, tiba-tiba X xylophone. Pernah tengok kan? Nah. Yeah, so xylophone ni benda yang kita ada dua stick macam drum tu, and then kita ketuk-ketuk, dia ada bunyi ting ting ting. Tapi itu je function dia xylophone ni. Basically seolah-olahnya macam letter X ni dibuat untuk sebut huruf xylophone tu. And bunyi X sebagai Z ni, if I'm not mistaken kalau saya tak silap, hanya ada pada bunyi xylophone. So macam tak ada function betul. Macam just for one word, you nak tukar bunyi X tu kepada bunyi Z. Menyusahkan. Right? So very very confusing. Sekarang kita tengok kepada letter G pula ya. Letter G ada G sound. So it has a G sound. For example, G, gamble, gamble, iaitu berjudi. But it also has a J sound or J sound. Right? So dia bunyi J juga. Ginger, dan juga gender. Tak ke confusing dekat sini? So kita belajar G, gamble, G, garden. Kamu pun macam, okay. So G bunyi dia G. Tiba-tiba kamu nampak huruf ni, kamu pun, ini saya tahu ini ginger, ini gender. Lepas tu kena gelak dengan kawan-kawan. Sebab apa? Sebab dia ada bunyi J atau J sound. So jadi mengelirukan dekat sini. Kenapa satu huruf nak ada banyak bunyi? Kenapa dia tak ganti dengan huruf J? Saya pun tak tahu. Alright, let's move on. Now in the word coccyx, which is tailbone, kita punya tulang dalam badan kita, sebutan dia ialah coccyx. Kalau kamu tengok macam ni, kalau kamu tak tahu sebutan dia bunyi macam mana, kamu boleh teka tak? Can you guess how the pronunciation is going to be? Siapa yang boleh jawab? Kalau dia tak nampak KKS dekat bawah ni, can you say it correctly? Boleh ke tak boleh? Tak boleh. Of course tak boleh kan? Profesor yang ada triple PhD pun kalau dia tak pernah dengar perkataan ni, he will not be able to answer as well. It shows you how confusing the English language. Coccyx. Dia macam C as a K, and then you macam, okay, C as a K. And then another C sounds like a K, and you pun okay. And then tiba-tiba C sounds like an S. So you macam, why? So kalau if you were to read it without knowing, without having heard what the word actually sounds like, you probably say chochik or cocky, but it's coccyx. Why? Saya pun tak tahu. Moving on. Just stick to one sound per letter. Inilah yang kita nak English faham. Apa lagi yang mengelirukan mengenai English language ni? Antaranya adalah because it borrows a lot from other languages. Dia ambil banyak perkataan daripada bahasa-bahasa lain. So it becomes very confusing. Why? For example, in Malay, apa perkataan yang kita tiru daripada bahasa lain? Rahmat. Rahmat, if I'm not mistaken, we take it from the Arabic language, right? Tapi kita ejaan dia, kita ambil R-A-H-M-A-T. Walaupun tak pernah dengar perkataan tu, bila kita baca kita macam R-A-H, M-A-T, mat, rahmat. Takkan tersilap. Ya? Ghaib, for example, G-H-A-I-B, right? If we read it, mungkinlah kita tak pernah dengar langsung. Kita pun baca G, bunyi dia G, H-A-I, Gai, and then B. So gaib. Even though tak pernah dengar, kamu punya sebutan takkan lari sangat. Ya, sebab ejaan bahasa Melayu itu mudah. Very simple. But not English. Okay, jadi saya nak minta anda yang bijaksana ini untuk memberikan cobaan terbaik anda. Cuba baca
perkataan yang atas ni. Seorang-seorang ya. Jangan risau. Tujuan dia ialah nak tunjuk betapa mengelirukan English language ini. Okay, siapa nak try yang pertama? Anyone? Jangan Saya. silakan. Sorry, what? Okay, I start pronounce ya. Okay. Okay, saya cuba. Nah, saya rasa denouement. Okay. Kenapa kamu sebut denouement? Cuba kamu try explainkan. Can you try explain it to me? Halo, jangan. Sebab ikut ejaan dia. Sebab ikut Rasanya macam tu. ejaan. Kebiasaan dia. Alright, thank you. Very good. Okay, so saya takkan I will not tell you straight away the correct pronunciation. Kita teruskan kepada perkataan yang kedua. So, can I have another volunteer? Untuk perkataan yang kedua? Anyone? I. Okay. Rendezvous. Sorry? Rendezvous. Oh, okay. Itu adalah sebutan yang benar. Cuba kamu cerita sikit macam mana kamu tahu sebutan yang sebenar? I've been heard it somewhere. Oh, okay. You heard it somewhere. Dalam movie ke? Is it from a movie? Maybe random video on TikTok. I see. Random video on TikTok. Alright, very good. Thank you. Okay, so yang nombor 2 ni dah betul lah. So I'll just say it. It is rendezvous. Rendezvous. Now, if you try to read it based on how it is spelled, based on ejaan dia, kamu mungkin akan kata rendezvous ataupun rendezvous, which is of course not correct. Okay, number 3. Anyone would like to try number 3? Oh, nampak senang ni number 3. Ada dekat KFC. Anyone can try? Anyone? Hi. Okay. Colonel. Ya, kolonel ya. Okay, kenapa kamu sebut kolonel? Je gitu ya. Sebab dia punya cara ejaan ke? Ya, sir. Alright, very good. Okay, last one. Who wants to try the last one? Ini pun nampak senang. It looks very easy, right? Anyone? Anyone? Siapa nak cuba? Me. Okay, silakan. Chef. You sebut chef ke? Yeah. Very good. That's the correct pronunciation. Ya, sebutan dia memang chef, which is tak ada bunyi H. Bukannya chef. It is chef. Sorry, bukannya bunyi CH tapi bunyi SH actually. Yeah, very confusing. Okay, thank you. So kita akan go back. If you look at the first word, it is denouement. Sebutan dia bunyi denouement. Nombor 1 tu macam day, and then no, and then ma, denouement. Macam mana kita nak tahu bunyi denouement kalau kita tak pernah dengar? Memang sampai kiamat pun kita tak akan tahu if we have never heard of the word before. That's English language. Dia maintain bunyi tu tapi dia tukar dia punya spelling. Dia ambil colonel tapi bunyi dia ialah kernel. Kernel. K-E-R-N-E-L bunyi dia, kernel.
tapi dia nak juga sebutan kolonel tu. Tak akan menyusahkan. Kalau kita tengok bahasa Melayu, kita tengok bahasa Melayu makanan. Tiba-tiba orang yang buat ejaan makanan tu dia kata, mungkin saya nak letak huruf Y lah dekat sini. Makianan. Tapi bila sebutan dia adalah makanan. Macam mana orang nak tahu sebutan dia adalah makanan kalau dia letak Y? Itulah soalan yang sama yang kita nak ajukan kepada siapa yang buat bahasa Inggeris ni, spelling dia macam ni. Sebab nobody knows. Tak ada siapa pun yang tahu. Moving on. Saya rasa macam dah pukul 11. So maybe saya kena lajukan sikit saya punya presentation. So saya akan cuba sebut lah. Dan sepanjang saya sebut ni, I want you to try and pronounce it. Saya nak kamu cuba sebut dalam minda kamu. Cuba sebut dalam minda kamu. Dan saya akan sebut sebutan yang betul lah. So from there, you can try and see berapa banyak yang kamu dapat yang betul. Okay, saya bagi kamu 10 saat untuk cuba sebut semua ni dalam minda kamu. Okay, saya akan sebut. The first one is deer. Second one is horse. The third one is tear. And then corpse. And then core. And then sword. And then island. And then Arkansas. Tiba-tiba tak ada S kan? Arkansas? No, Arkansas. Dia macam kamu tulis bahasa Melayu, tembikai. Tiba kamu letak W kat belakang tu. Lepas tu bila orang sebut, kamu kata, oh stop. Tembikai je. W tu tak payah sebut. Very, very confusing. Ada lagi. Ada comb, bomb, tomb. And then kamu macam, sir, kenapa dia OMB, tapi bunyi semua lain-lain? Comb. Okay, bunyi dia om. Tiba-tiba bomb. Bunyi dia om. Dah lain dah. Tiba-tiba tomb. Bunyi U pula walaupun dia adalah O. Very, very mengelirukan. Very confusing. And then kamu go lower and then you see scour. Oh, scour. S-O-U tu bunyi scour. Okay, so bawah ni mestilah scourging. Ya kan? No. Dia adalah scourging. And then S-O-U-T-H. Oh, ini saya tahu ni sir. Ini south. Betul. Bawah dia S-O-U-T-H-E-R-N. Oh, mesti southern. Oh, bukan. It is southern. Kenapa bunyi macam tu? Entahlah. Banyak manusia. I think 99% of people yang you tanya kenapa bunyi dia macam ni, takkan boleh jawab. Sebab dia orang pun tak tahu. Okay, last kali. G-A-U-G-E. Ini G kan bunyi G kan? Mesti gau je? No, it is gauge. I don't know why. Right, saya rasa inilah muka yang kamu akan buat bila kamu dengar saya sebut beberapa perkataan tadi. Right, this is the face that you will make because the sounds do not match their spelling. Kamu rasa macam agak terkilan tak dengan perkataan-perkataan tadi, bunyi dia? Kamu rasa terkilan tak? Yes. Ya, sangat terkilan kan? Sangat pelik. Sangat pelik. Macam mana kamu nak belajar something yang tak ikut logik? Macam mana kamu nak tangkap sesuatu tu? Kalau matematik, kamu belajar formula dia, itulah formula yang kamu akan guna. Right? Dia takkan berubah unless ada something lah yang berlaku perubahan daripada genius matematik ke apa ke. Tapi bahasa Inggeris tak. Kamu belajar sebutan ni OMB, om. Tiba-tiba OMB, tomb, T-O-M-B, tomb pula, U pula, bukannya tom pula. So, dia dah tak sama dengan apa yang you have learned, which is again very confusing. Sangat menterkilankan, is it? Sangat mengelirukan. Yes, very, very confusing. Moving on. Okay. So, cuba kamu try and sebut this word. Can you pronounce this word? Anyone?
Anyone? That. Okay, siapa tahu apa maksud dia? Hutang. Hutang. Yes, maksud dia ialah hutang. Hutang negara ada berapa bilion? Tiba. Saya pun tak tahu. Alright, kita teruskan. Sebutan dia. Kamu tengok ejaan dia. D-E-B-T. Oh, ini saya tahu ni. Ini mesti deb tambah B, tambah T. So dia ada kol-kolah dekat situ ya. Debt. The country's debt is, no, it's not correct. Right? For some reason, kamu kena jangan sebut huruf B tu. Kamu kena sebut debt. The country's debt is very high or astronomical. Sangat tinggi. Debt. Ini dah jadi satu masalah pula. Kenapa dah letak huruf dekat situ tapi jangan sebut pula? Contohnya kamu punya nama ayah kamu Sulaiman. Tapi kamu tambah satu dua huruf yang lain. Lepas tu bila orang sebut Sulaiman, lepas tu kamu kata no, lu tu jangan sebut, Sulaiman je. Kan mengelirukan macam tu. Adakah ada B dalam the word debt? Well, obviously. Right? Obviously. It's a very subtle thing in English. Very subtle. Tadi kita lihat huruf debt ya, which is, it is spelled as D-E-T. So now we look at more examples. Kita tengok banyak lagi contoh where the letters are silent. Okay, so saya nak volunteer ya untuk cuba sebut semua ni. Siapa nak try? Siapa cuba dia dapat pahala. Saya. Okay, silakan. Yang first tu adalah knife. Yes. Yang second tu silent. Okay. Castle, sword, owl. Okay, so very good ya. Tapi if you look at it, saya dah highlightkan warna merah untuk bunyi yang kamu jangan sebut. Huruf tu kamu jangan sebut. So knife dah betul, Q dah betul. Nombor 3 ialah Castle, castle. Number 4, sword. sword. Exactly. Jangan bunyi W tu ya. Sebab apa jangan bunyi W? Saya pun tak tahu. Okay, moving on. Ialah Owl. owl. Walaupun dia ada H, tapi dia kena sebut owl. Jadi kamu tak boleh sebut a hour, kamu kena sebut an hour. Yang ni merujuk kepada articles lah. So kita tak akan mention lah benda ni. Okay, so orang yang sama tadi jangan tutup mic dulu. So now we will try another set of words, but this time the letters, they are not there, but you have to pronounce them. Meaning that huruf tu tak ada dekat situ, tapi kamu kena sebut. Kalau tidak, bunyi dia jadi lain. Okay, can you try and say the first one? University, Very good. unicorn, Unicorn, and euro. euro. Yes. Benda ni it's not that difficult sebab dia adalah perkataan yang kita selalu dengar. Jadi kita tak pernah persoalkan. Kalau tak ada bunyi Y tu, kita akan sebut university, unicorn, and euro. I think so. But sebab itulah kita tak guna N university. Tadi kita guna N walaupun ada H sebab bunyi dia adalah our, A-I-O-U, huruf vokal. Tapi ini sebab bunyi dia walaupun dia mula dengan huruf U, which is a vowel letter, tapi dia ada bunyi Y dekat depan tu. So kita kena sebut a university. Kita tak boleh sebut an university. A unicorn. Kan dah mengelirukan dekat sini. Contohnya macam dalam bahasa Melayu, ialah kamu guna untuk something macam kata nama, kata konsep. Perniagaan ialah sesuatu yang baik. Ya. Nama saya ialah. Tiba-tiba macam guna ialah untuk benda lain pula. Walaupun dia tak ada dalam apa yang kamu belajar tu. Of course, kamu akan jadi keliru. You will be confusing.
This one, oh very confusing. Very confusing. Ada siapa nak cuba ke? Cuba tak apa, tak salah, still dapat pahala ya. Siapa Saya nak cuba? cuba. Silakan. Yang pertama tough. Yang kedua dog. Yang ketiga ball. Yang keempat true. Yang kelima turuk. Yang keenam slow. Yang ketujuh doh. Yang ke-8 rough. Yang ke-9 enough. Dan yang ke-10 cuff. Alright, good try Good try. Yang ni semuanya guna OUGH. But English as always is very tricky. Even though kita tengok ejaan dia, oh ini senang ni, semua OUGH ni. Macam kalau bahasa Melayu, kalau ada I, L, A, of course it's going to be ila. Ya? Mila, bila, fila, apa lagi? Gila. Dia tak akan tiba-tiba macam Mila, fila, bila, gaila. No. It's always going to be very straightforward. Iaitu bahasa Melayu. Sebab itulah orang luar datang sini sekejap je belajar bahasa Melayu. Tapi kita belajar daripada sekolah rendah, sekolah menengah, universiti pun tak boleh nak master English. Sebab contohnya benda-benda yang macam ni lah. Benda-benda yang confusing macam ni. So if you look at tough, though, bow, through, thorough, slough, Joe, rough, enough, and cough. Very, very confusing. Why? Why ejaan dia macam ni kalau bunyi dia off, oh, af? Why? I don't know. Nobody knows. Ini kita tengok lagi. Bunyi yang tak konsisten. Bomb, comb, tomb, sad, salt. Lain bunyi dia. Melainkan kamu dah pernah dengar, kamu tak akan tahu sebutan yang sebenar. So, if you look at the letter sad for example, sad, air. Tiba-tiba kamu macam, oh, A tu bunyi air. And then you try to pronounce salt, which is O, it's not L. Kalau tidak, dia akan bunyi salt. Sad, salt. Even though sebutan dia menggunakan huruf yang sama. Tapi, for some reason, tanpa sebab yang tidak diketahui orang awam, yang ni dia rhyme pula, berirama pula. So read, lead, steal, air, air. Tiba-tiba dia adalah bunyi yang sama. Membaca besi ataupun menerajui, lead, steal, curi, steal, besi, air, iaitu udara, and heir iaitu waris keturunan. So kalau kamu dah kahwin, nanti kamu ada anak, anak kamu ialah kamu punya heir. Tak cukup lagi dengan bunyi yang berlainan, kita tengok pula perkataan plural words. Siapa-siapa boleh cerita sini apa itu plural? Lebih daripada satu. Lebih daripada satu. Kalau dalam bahasa Arab, lebih daripada satu kita panggil Jamak. bukan 3 ke jamak? 2 baru belum lagi kan? 2 muannas. Saya pun tak pasti. If I'm not mistaken, muzakkar, musanna and jamak, right? Okay, Yes. going back to plural words. Plural words, bermaksud banyak. Kita pun belajarlah kecil-kecil dekat sekolah. Cat, tambah S, jadi banyak. Cats. Very, very easy Very easy. Senang nak faham. House, tambah E je, jadi houses. Okay. Mouse, tambah S ke? No, kamu kena tukar terus, jadi mice. Why? I don't know. Kamu pergi beli mouse untuk komputer kamu. Pergi kedai, hey, can I buy a mouse? A Logitech mouse? And then dia tanya, how many do you want to buy? I want to buy 2 mouses. No, 2 mice. Wish, tambah S ke? No, tambah ES. Jadi wishes. Fish, sama macam wish, ada ES, ada SH. Kena tambah ES ke?
No. Fish. Right? Sangat mengelirukan. Oh wait, ni dah ada dah ni. Oh okay. Dah tengok plural, kita tengok pula pronoun. Ya, kita tengok pronouns. Pronouns ni takkanlah susah kan, sebab dia adalah kata nama dalam bahasa Melayu. Saya, awak, kamu, dia. So in English we have he, his and him. Dia, kepunyaan dia dan dia tu. Dia tu. And then we have she, she's, him. No, kita ada she, hers and her. Why not she, she's, him? Mungkin bunyi dia tak sedap, tapi I don't know why. I don't know why they don't make it like this. Bukan saja perkataan plural, pronoun, kita tengok buah-buahan pula. Kita tengok buah-buahan. Kita ada nanas, ananas. Arabik ni tak pastilah ada apostrophe S tu. Mungkin kena qol-qolah ke, saya pun tak pastilah. And then Swedish, ananas and ananas. Kamu tahu kan bahasa Inggeris ialah apa? Pineapple. Pineapple. Nampak macam apple ke? Tak ada. Tak nampak pun kan? So kenapa tiba-tiba English nak panggil pineapple? Again, nobody knows. Kamu ingat cuma buah-buahan saja ke yang affected? Bukan buah-buahan saja. So sekarang saya nak tanya kamu, jangan Google, do not Google this beforehand. I want you to tell me, what do you think is a mountain chicken? Boleh cakap dalam bahasa Melayu ya. If you can mix between English and BM, that would be a lot better, but jawab dalam bahasa Melayu pun boleh. Apa itu mountain chicken? Siapa boleh jawab ke? Dengan dia punya apa yang dia ada dalam minda dia sekarang, boleh ke jelaskan? Anyone? Banyak ayam. Sorry, what? Banyak ayam. Okay, ayam. Tapi mountain tu ialah Gunung. ya gunung kan. So kamu rasa apa benda ni? Ayam gunung. Ayam gunung. And then kamu pun macam fikirlah, oh kita ada ayam hutan. Mungkin ini adalah ayam gunung sebab dia duduk atas gunung kan. Mari kita tengok. Jawapan dia ialah ia adalah seekor katak. Kenapa katak dia dipanggil mountain chicken? Ada rupa macam chicken ke? Nak sama ke muka dia? Siapa-siapa boleh buat pemerhatian di sini? Sama tak? Tak sama langsung. Bunyi macam ayam. Bunyi macam ayam. Okay, so jawapan dia, saya pun Google lah macam anda semua juga sebab we cannot possibly know everything. So jawapan yang diberikan ialah katak ni ada di sebuah tempat ni dan orang pun makanlah katak ni. And then dia orang kata rasa dia macam ayam. So dia orang pun kata okay, so kita panggil dia mountain chicken sebab rasa dia macam ayam. Boleh pula macam tu ya. Kamu pergi kedai makan buah tembikai, rasa macam lychee lah. Panggil dia lychee lah. Boleh ke macam tu? Tak boleh. Rupa macam ayam, panggil lah ayam. Nanti confuse orang. Nanti dia buat syarat, saya nak 2 mountain chicken. Saya punya hantaran kahwin. Tengok-tengok, oh bukan ayam lah, bukan ayam. It's a frog. So kita dah pun melihat ya. Wait, kenapa slide ni ada kat sini? Sekejap. Okay. So English ya, seperti mana yang kamu dah lihat, sangat mengelirukan. Very confusing, very challenging. It can be learned through tough, thorough thought, though. Dia boleh dipelajari dengan pemikiran, aktiviti pemikiran yang sangat kuat dan intensif. Tapi apa yang saya nak cakap dekat sini ialah don't learn grammar. Dengar ni, bukannya maksud jangan belajar bahasa Inggeris useless lah, no. I'm saying don't learn grammar. Jangan fokus kepada
Grammar, tata bahasa tu. Don't focus on that. Why? Why not? Why shouldn't we focus on grammar? Yeah? Sebab dia tak konsisten lah. Sebab dia not governed by logic. Sebab dia tak mengikut logik. How can you learn? Macam mana kamu nak belajar grammar kalau kamu belajar bunyi ni, tiba-tiba bunyi dia lain. Kamu belajar huruf ni, tiba-tiba bila letak dengan huruf lain, bunyi dia lain. Dia tak boleh dipelajari melalui logik. Dia bukannya sains, dia adalah bahasa. And seperti beberapa bahasa yang lain, kamu tak akan tahu bunyi sebutan yang betul if you have never heard the pronunciation. So kalau kamu tak pernah dengar orang sebut, memang wallahu alam takkan tahu bunyi yang asal dia. Sebab itulah jadi di mana kita present something, lepas tu tiba-tiba orang gelak. Kita pun macam apa yang silap? Sebab kita sebut something wrong, tapi kita tak tahu sebab kita tak pernah dengar. So kita terus dalam otak kita, oh rasanya macam ni kot. Kita terus buat andaian. Kita terus buat andaian. Yeah, maybe contoh tu kurang jelas. Saya bagi contoh ni lah. Marvel Cinematic Universe. Saya rasa semua sangat faham kan dengan MCU ni. Siapa yang tak pernah tengok kat sini? Anyone? Ke semua tengok? Semua tengok ke? Tengok. Ya, semua dah tengok. Semua tahu. Cuba bagi senarai watak-watak dalam ni yang anda boleh kenal di sini. Iron Man. Iron Man, Wanda. Wanda, lagi Doctor Strange. The Strange. Lagi Black Widow. Black Widow. Lagi Lagi? Lagi? Ant-Man. Okay. So a good example is Marvel Spider-Man. Spider-Man. Okay, thank you ya kepada semua feedback from all of you. Kenapa saya cakap grammar ni dia macam Marvel Cinematic Universe? Sebab apa kamu tahu kebanyakan karakter ni? Sebab kamu follow daripada awal. Kamu follow daripada awal. Maksudnya benda tu berlaku secara organik. Dia berlaku secara natural. Kamu tengok satu movie, lepas tu kamu tengok movie yang lain, so dia ada step dia. Ya? Maksudnya bukannya kamu terus nak belajar benda yang begitu besar ni. Contoh if we talk about Endgame for example, the Avengers Endgame, grossing around I think almost $3 billion, which is sangat menguntungkan, almost 3 billion with a B, not million. Dan sebelum tengok Avengers, diorang keluarkan senarai ni ya. Dia kata, nak tengok Avengers Endgame ke? Pastikan anda tengok semua dulu supaya kamu boleh tengok tanpa perasaan keliru. Kamu pun tengoklah, tak banyak sangat pun, ada 21 movie je. We have Captain America, Captain Marvel, Iron Man 2, Thor, Incredible Hulk, Avengers. Kamu pun tengok, habis tu kau macam, alright, saya dah tahu dah semua asal usul dia punya salah silah ni, semua saya dah tahu dah. Dia punya sirah ni saya dah tahu dah. Lepas tu kamu pergi wayang and you watch Endgame and you feel awesome, you feel happy because you know everything, right? Tapi katakanlah kamu ada cousin kamu baru saja umur 5-6 tahun, mak dia kata, okey lah bolehlah pergi tengok movie sekarang, mak dah bagi dah. And then dia pun cakap, dia kata, abang, kakak, saya nak tengok ni lah MCU lah. Lepas tu kakak orang macam, nak tengok movie yang terbaru ni, The Marvels yang akan keluar bulan November ni ke bulan 12. Tapi kamu pun cakap, kena tengok dulu ni semua ni. Lepas tu dia pun tengok, ya ke kena tengok semua dulu, kena buat homework dulu ke sebelum nak pergi tengok movie. Bayangkan kamu nak tengok movie, kamu kena buat homework. Kamu kena tengok Iron Man, Hulk, Iron Man 2, Thor, and then Thor Ragnarok, Black Panther, Infinity War, Avengers Endgame, WandaVision, Falcon, Winter Soldier, Loki, Black Widow, What If, Shang-Chi, Eternals, Hawkeye, Spider-Man, Snow White, Moon Knight.
Oh, banyak betul. So kalau kamu tunjuk ni dekat orang yang maybe dia tak minat komik sangat, dia tak minat movie superhero sangat, dia just nak tengok movie, nak have fun sebab dia ada time off on the weekends, right? If you show this to that person and kamu cakap, oh boleh tapi kena buat homework dulu, apa yang dia akan cakap? Tak apalah, saya tengok Abang Fadil Gangster 3 lah. Maksudnya dia terus tak nak tengok sebab kena buat homework ni. Okay? Same concept. Yeah? Same concept. If you try and you want to learn English, right? You want to learn the language, the English language. And then tiba-tiba orang tu cakap, oh nak belajar English lah. Oh kena belajar ni. Dia punya pronoun, dia punya noun, dia punya plural, dia punya singular, dia kena belajar possessive pronouns, dia kena belajar apa lagi, semua benda grammar unit yang kecil-kecil dalam tu. Yang kamu tengok kau macam alas lah, banyak kerja. So you don't feel like you want to learn the language anymore because you're looking at all the small things that you have to learn in order to use the language effectively. Untuk menggunakan language tu dengan berkesan, kamu rasa macam kamu kena belajar semua benda yang kecil-kecil ni. Terus kamu tak minat. Ya? Sebab kalau kamu follow daripada awal, tak apalah. Kalau kamu pay attention daripada sekolah yang kamu memang minat bahasa Inggeris, tak ada masalah lah. Dia macam kamu tengok Avengers Endgame tu. Kamu follow semua daripada awal, tak ada masalah. Tengok Endgame, jom. Saya dah tahu dah semua ni. Semua saya dah tahu dah. So you can use the language. But if you have never seen the previous movies, you've never learned or if you've never focused during the classes that you had when you were in primary school, dia akan rasa seperti sesuatu yang mustahil. Yeah? Same with English. If you try to learn English through learning grammar, you will be very disappointed. Bila kamu belajar English melalui mempelajari aspek-aspek grammar, cuba mastering grammar like a native, you will be very disappointed. Jadi topik ni actually dia confusing sikit lah. Ditulis itu mastering grammar like a native. Tapi tak bermakna kamu datang ceramah ni kamu akan terus boleh guna grammar like a native speaker macam orang yang English tu adalah dia punya first language. Ia tak semudah itu ya. Sebab apa-apa pun yang kita belajar, it takes time. It takes time. Jadi kamu pun cakap lah, Sir cakap jangan belajar, Sir kata grammar susah, betul macam mana kita orang nak belajar? Ada lagi satu lagi meme. If grammar is too weak, kamu baling komputer, benda kamu cakap, siapa yang lemah sekarang? Okay, so going back to how do you actually learn grammar? Now, most people don't really care about grammar. Kebanyakan orang tak peduli pun pasal grammar. Yang peduli mengenai grammar ialah learning institutions. Ya, universiti, sekolah, pusat bahasa, yang tu dia peduli mengenai grammar. Sebab apa? Dia boleh gunakan grammar untuk measure, untuk mengukur kamu punya kebijaksanaan berdasarkan points, berdasarkan markah. Dia boleh kata, oh Ali lagi pandai daripada Abu sebab Ali dapat 98, Abu dapat 76. Dia boleh guna markah untuk menilai. Ya? Yang peduli ialah learning institutions. Yang tak peduli ialah semua orang lain. Tapi itulah masalahnya bila kamu duduk dalam learning institution, kamu kenalah play by their rules. Meaning that it is what it is. Ya, itulah apa yang harus berlaku. Maksudnya, saya duduk dalam universiti, kamu duduk dalam sekolah, sama saja konsep dia, kita kena melalui peraturan yang telah ditetapkan. Right? Okay, now let's... So, yes. Ada soalan ke? Sorry? Tadi tu soalan ke dia? Ke tertekan something ya? Okay, bukan soalan lah kot. Okay, so let's talk about kalau nak belajar bahasa Inggeris, you don't learn grammar, macam mana nak belajar bahasa Inggeris? Yeah? How do you use English language correctly? Now, untuk belajar bahasa Inggeris ni,
kita cuma perlu tengok kepada aspek-aspek lain dalam hidup kita, which is how are you so good at something? Macam mana kamu boleh jadi sangat hebat, sangat cekap dalam sesuatu bidang. Contohnya, siapa yang minat memasak dekat sini? Siapa yang minat memasak? Cuba cakap sikit. Saya. Okay. Kenapa kamu minat memasak? Cuba bagi penjelasan sikit. Because saya suka serve makanan dekat orang. And kalau cara saya masak, saya suka ubah-ubah. Saya takkan ikut resepi tu lah. Tu sebab tu saya suka memasak. Guna eksperimen saya sendiri. Alright. Thank you for the good explanation. So, kenapa dia suka memasak? Because she like to serve her food to other people. Dia suka menghidangkan makanan dia kepada orang lain. Maksudnya dia ada minat yang menolak dia setiap hari untuk memasak. Something to drive her to do something that she wants. Or she also likes to experiment, not following the recipe. Recipe tu kata masukkan 3 cendawan shiitake and then you letak cendawan lain. So you experiment lah. So you punya curiosity, kamu punya perasaan ingin tahu macam mana rasa dia kalau saya tukar ingredient. So itulah yang menolak kamu untuk terus membuat sesuatu. Akan tetapi, cuba kamu kongsi sikit waktu kamu mula memasak dulu. Ada tak makanan yang kamu rasa macam tak okey, tapi sekarang ni kamu masak dah jadi sangat okey? Is there something like that? Yes, kalau dulu nak mula-mula masak tu orang kata macam lori tumpah garam kan. Tapi sekarang saya dah boleh agak, tak perlu rasa pun saya dah boleh agak ni dah cukup tahap masin dia macam tu. Exactly. And sewaktu kamu buat yang kamu cakap sebagai lori tumpah garam tu, which is I'm sure an abundant amount of salt, ada orang komen ke? Ada orang tegur ke macam mana? Ke macam kamu yang perasan sendiri? Ada orang komen, dia kata kalau boleh macam ni dia ajar lah, dia instruct macam mana cara yang betul untuk masak untuk beginner, macam tu lah. Betul. So maksudnya kamu mendapat komen daripada orang lain dan kamu improve kamu punya cooking kan? Macam mana pula kalau kamu tak pernah serve makanan tu dekat orang lain langsung? You just cook it and then you eat it yourself. Kamu rasa kamu akan improve secepat sekarang tak berbanding kalau kamu kongsikan makanan tu dengan orang lain? Mungkin tak secepat itu, mungkin akan lambat sebab tak pernah mencuba kan? Yes, that is very true. Very good. So basically, how are you so good at something? How did you do it? You just do it in a natural way. And then you do it again and again and again. What do I mean in a natural way? Apa maksud saya dalam keadaan yang natural? Maksud saya ialah keadaan di mana kamu boleh mendapat feedback, iaitu maklum balas, dan kamu boleh repair atau improve sesuatu tu. Contohnya main game ya. Contohnya main game. Main game peacefully dengan tenang, tiba-tiba teringat ada exam esok. Main game dengan stres pula, dah tak tenang. Tapi kamu main game juga. So kalau kamu main game dengan stres ni, adakah kamu akan menang dengan begitu banyak? Yes or no? Anyone? Yes or no? Hello? Yes. Yes, maksudnya kamu akan boleh perform macam biasa ke kalau tengah stres? Depends No. on our I guess it depends on the game lah kan. Kalau game tu memang game yang jenis bagi kamu stres, untuk kamu menang lah. Tapi selalunya kalau kamu main tengah stres, kamu susah nak menang lah. If you for example play platforming game yang kena lompat-lompat tu atas platform tu,
macam Mario, macam Crash Bandicoot. Kalau tiba-tiba kamu rasa nak buang air besar tengah-tengah main game tu, mesti kamu tak boleh fokus kan. So to get good at something, usually you must do it in a very peaceful and stress-free manner. Usually ya. So maksudnya kamu kena practice something dalam keadaan yang natural dan dalam keadaan yang tenang. Keadaan yang membuatkan minda kamu agak relax ya. Sebab kalau kamu nak practice bahasa Inggeris contohnya, tapi tengah kena ligan dengan anjing, macam mana kamu nak practice dengan tenang sebab otak kamu cuma fikir anjing tu nak gigit kamu, right? So again, natural dan tenang. Bila kamu tenang, barulah kamu boleh explore, kamu boleh immerse yourself in the game. Contohnya kamu main game Genshin Impact contohnya, saya rasa ramai yang main Genshin Impact ni. Kamu perlukan masa nak explore sana sini, nak lawan sana, nak collect more characters. Okay, how do you do it? You do it by playing the game. Ya, kamu main game tu macam, oh boleh buat macam ni. Usually kamu tak akan duduk sana dan cuba baca dia punya manual, Google macam mana nak main Genshin Impact. Firstly you have to do this, you have to do this, you have to do this. No, usually kamu tak akan buat macam ni. Kamu akan main je game tu, explore, immerse. Sebab you want to know how to get good at this game. Dan kamu punya rasa ingin tahu itulah yang akan menolak kamu untuk engage, ya, untuk engage dengan game itu, membuatkan kamu lebih cekap, lebih pandai. Sebab kamu ada motivation. Yeah. So if we go back to the English language, kita balik kepada English language. Cara nak belajar English language ialah you gradually learn its rules. Kamu belajar perlahan-lahan dia punya peraturan, dia punya undang-undang, dia punya syarat-syarat. Belajar perlahan-lahan. Okay. There are way too many rules to learn in grammar. Ada terlampau banyak peraturan dalam grammar yang kamu kena belajar. Tenses for example, boleh makan masa berhari-hari untuk belajar tenses saja. Simple tense, past tense, present tense, future tense, ada banyak ya. So pick something and use it for a while, you will get the hang of it. For example, using present perfect tense. So untuk belajar English ni, kamu perlulah menggunakannya dalam keadaan yang natural, stress-free, dan choose something. Choose something that you want to learn. So maksudnya kamu tengok movie ke, kamu main game ke, kamu bersembang dengan kawan ke, cuba kamu guna perkataan yang kamu nak tahu tu. Ya, contohnya for example the word whatever ataupun of course. Kalau kamu tak guna perkataan ni dalam perbualan kamu, confirm kamu takkan guna ataupun kamu tak akan tahu pun apa function perkataan ni. Tapi bila kamu guna, kamu pun macam whatever, of course. Kamu akan tahu sebab menggunakannya dalam situasi yang natural, di mana kamu akan lebih cepat belajar. Kamu macam, oh macam ni nak guna whatever, guna dalam situasi ni. Bila somebody says something that you don't like, you say whatever, right? So you learn something. Okay. For example, if you don't know how to use the correct word, kalau kamu tak tahu nak guna perkataan yang betul dalam situasi tu, someone say something that you don't like and then you say thank you very much. And then kamu, what? Saya tengah maki kamu, kenapa kamu cakap thank you? You pun cakap, oh salah ha. And then you learn to use something else. That is what I mean by natural. Dia mestilah berlaku secara organik dalam perbualan, dalam penggunaan di dunia sebenar. Tak semestinya perbualan antara kawan. Boleh saja jadi kamu pergi kedai, I want to buy this one. Do you have this? Bila kamu guna itu, dia macam, oh, kamu belajar menggunakan yang betul secara tepat. Ya? Kalau tak tepat, mungkin orang akan tegur, tapi mungkin dia tegur dengan cara yang berhemah, which is dia ulang balik tapi dia cakap benda yang betul. Contohnya kamu cakap, hi, I want this one.
And then you say, oh, you want this product, but you only want one. And then you macam, oh, okay. So you learn more during the interaction. Kamu belajar semasa perbincangan, semasa perbualan tu. Okay. For example, using present perfect tense. Yeah, present perfect tense. Oh, okay. Nanti saya akan explain present perfect tense. But apa-apa saja yang kamu buat secara natural, stress free dalam situation yang tak ada stress kepada kamu, proses itu akan menjadi meaningful, bermakna dan you tend to remember it for a long time. Kamu akan ingat for a very long time. For example, kamu bergaduh dengan kawan kamu and kawan kamu cakap, I hate you. And then you remember the word hate very much. And you know, if you say this word, orang akan rasa terkilan, orang akan rasa sedih. You remember the word because it is learned through an organic and natural way. Alright? Okay, so present perfect ya. Tadi saya ada mention, for example, apa yang kamu nak belajar hari ini ialah present perfect. So how would you learn present perfect? Now, present perfect shows an action that has taken place once or many times before now. You cannot use definite time expressions such as last week or today to explain present perfect. Jadi present perfect ni walaupun nama dia present, dia mengenai past tense. Very confusing English At this point, saya rasa at this point dengan penjelasan saya, kamu dah macam dah lali dah. Orang cakap pelik lah English ni, kamu macam, memang, of course. It's expected. Kamu dah expect yang English ni very confusing, very weird. So the formula is subject plus has, have, and participle or third form of verb. Bunyi macam confusing tapi sebenarnya simple. Contohnya, she, subject, has, have, has sebab she is singular, and eaten sebab eaten ialah third form ataupun participle form of verb. So kita ada eat, present tense, kita ada ate untuk past tense, and kita ada eaten untuk participle. So she has eaten. So whenever you see has, have, maka any kata kerja yang datang selepas has, have must be in third form. Must be in participle form. Contohnya drive, past tense drove, participle driven. They have driven the new car once. Menulis, write, past tense wrote, participle written. I have not written that novel. Jump. So some words in English, they change. Eat becomes ate, becomes eaten. Drive becomes drove, becomes driven. Tapi jump becomes jumped and jumped. So essentially, nombor 2 dengan nombor 3 bunyi dia sama. Talk, talked, and talked, same. 2 and 3 the same. Some tak berubah langsung. Cut, cut, cut. Put, put, put. So it doesn't change. Jangan confuse sekarang. Kamu mestilah guna dia dalam situasi yang natural, barulah kamu akan ingat. So it has jumped across the fence many times. Gunakan dalam perbualan. For example, your friend said, hey, do you want to go to lunch? Kamu nak pergi makan tak? And then you reply with, oh, I have eaten. Saya dah makan. And once you use it, you will know to use it again and again and again. Because you use it in real life. Okay, kita akan buat simple exercise Simple exercise. Sekejap. Tengok next. Patah balik. Okay. So, volunteer saya nak volunteer. Apakah third form atau participle form of buy? We? Anyone? Anyone? Bought. We bought a new lamp. Very good. Number 2, anyone? Sorry. Kena tambah ni, has, have. Saya lupa mention. So sini, we have bought a new lamp. So have or has is dependent on
the subject. Kalau subject tu singular, has. Kalau subject tu plural, have. So this one, we have bought a new lamp. So this one, we have not planned our holiday yet. very good. We have not planned our holiday yet. Number 4. Number 3 actually, yeah. 1, 2, 3. He has written 5 letters. Very good. He has written 5 letters. And then She has not seen him for a long time. she has not seen him for a long time. And then School has not started yet. school has not started yet. And then this one dah ada has dah. Kamu kena guna itu je yang dalam bracket tu. 2 tu. Has he spoken to his boss? Very good. Has he spoken to his boss? And She has eaten her lunch. she has eaten her lunch. Very good. Very good. Yeah. So again, like what I have mentioned, if you use present perfect tense in your conversation, kamu guna dalam perbualan kamu secara natural, tak semestinya perbualan ya. Kamu tengok movie pun sebenarnya kalau kamu actively tengok apa yang dia cakap tu pun sebenarnya kamu tengah belajar bahasa Inggeris. So, for example, if you look at the words, it's okay, I'm fine, I don't know, next time. Using these words, kamu guna dalam perbualan yang natural. So, bila kamu guna secara natural, kamu akan ingat dengan lebih mudah. Ya? Kenapa macam if we say the words, it's okay, aku okay je, saya okay, I don't know lah, saya tak pasti. Kenapa yang tu okay, tapi bila kita guna bahasa Inggeris yang lain sikit, suddenly ya, and then someone terus cakap, poyo lah cakap bahasa Inggeris. No ya, kita kena cuba normalisasikan ya, kita kena cuba make it normalize to use other sentences in English in our conversation and make it natural. Yeah? Because lepas kita gunakan for so many times, people will just say, oh it's normal. Tak perlulah nak kata poyo lagi sebab it has become normal. Alright? You use them in spoken form. So inilah what I have been telling you, which is gunakan dalam keadaan yang natural. Proses ya, proses untuk belajar bahasa Inggeris secara natural ni, it will take a long time, yeah, it will take a long time, but you will remember it for a very long time. So dia macam it's a good trade-off. You don't get good at something overnight. Siapa pernah main game yang nampak ni ya? Anyone pernah main? Nampak screen ni? Ada siapa ke? Not yet. Not yet, okay. So kalau nampak screen ni selalunya dia game daripada From Software lah. Elden Ring, Dark Souls, Demon Souls, Bloodborne, of course a lot more lah, Sekiro and so on. So kalau kamu main game yang kamu kena mati berkali-kali untuk jadi cekap dalam main game tu, so kamu akan faham konsep ni. Sebab dia adalah doing it again and again and again and again and again, right? So just enjoy the journey. Yeah, enjoy the process because it's going to take a long time. Kamu main game, sehari takkan cakap. Kamu memasak, sehari takkan jadi pandai terus. So they take time. Yeah, enjoy the journey. That's the end of part 1. So now we will go to part 2. So part 2 will be more academic lah. Dia akan lebih academic berbanding dengan part 1. So let's look at part 2, which is walaupun apa yang saya cakap tadi, which is enjoy the journey, take your time, relax, kita still kena belajar something ya, which is sebab apa? Sebab kita duduk dalam learning institutions. Kita duduk dalam institusi yang belajar
Dan at the end of the day, kita akan ada test, kita akan ada assignments, and we still want to get good at it. Kita still nak improve kita punya skill. So at least kita akan belajar something juga, some kind of way to mempercepatkan proses pembelajaran kita. So today's focus will be on writing because itulah yang saya I was told that I should focus on writing. So saya diberitahu untuk fokuskan sedikit kepada aspek writing supaya kamu pun boleh improve kamu punya writing. Alright. Now, tell me, do you find writing in English difficult? Cuba cakap, adakah kamu rasa menulis dalam bahasa Inggeris ni sesuatu yang menyukarkan? Yes. Sometimes. Sometimes. And then yes. Kenapa kamu rasa suka? Can somebody share? Kenapa rasa confusing? The grammar. The grammar lagi? And can't find the exact word we need to use. Oh, having trouble to find the exact words that you want to use. Itu masalah vocabulary lah, which is apa vocabulary dalam bahasa Melayu? Kosakata. Kosakata. Wah, bagus. Saya tak terfikir bang kosakata. So macam itu masalah lain lah, which is we have to know a lot more words in English. Okay, siapa boleh bagi suggestion? Macam mana kita nak tahu lebih banyak perkataan dalam bahasa Inggeris? How do we learn more words in English? Watching Reading. movie. Watching movie, reading. So benda tu kita akan learn new words. Contohnya kita tengok movie menggunakan subtitle. And then orang tu sebut, it's excruciating. And then kamu macam, benda ni excruciating. Lepas tu subtitle tulis, dia sangat menyakitkan. Kamu macam, excruciating ni sangat menyakitkan. Or you read a novel, or you read a book. And then you find a word. And then the word says, she was starstruck. And then you macam, apa starstruck ni? Kena langgar bintang ke? Kamu pun Google. And you found the word. So that's how you learn new words in an organic way. Ya, itu adalah salah satu pelajaran dalam situasi yang organik dan natural. Bukannya dengan tengok kamus ya. Kamu jangan ingat kamu tengok kamus tu kamu akan ingat. Mungkin adalah satu dua yang genius otak dia boleh hafal semua. Tapi most people will not remember. Dulu waktu saya zaman saya kecil dulu, dalam kelas cikgu bawa pergi library, cikgu bagi kamus. Saya nak kamu hafal 2 page ya. So macam how? I mean even if I remember at that time, saya keluar library, saya lupa sebab saya tak guna benda tu. Saya tak menggunakannya dalam situasi yang natural. So unless you find the word, you remember it, and then the teacher said, okay, can you use it in a language? Can you use it in a sentence? Bolehkah kamu guna perkataan yang kamu hafal tu dalam bentuk perkataan? Dalam bentuk ayat. Itu, yes, akan membuatkan dia jadi more natural. Okay, so moving on. Tadi ada mention grammar ya. So grammar tu saya dah mention dah tadi. Pelajaran grammar ni dia kena something yang berlaku secara natural. Ya, kalau kamu nak cuba menghafal juga, hafal, buat exercise online dan try gunakan dalam perbualan antara kawan kamu ya untuk improve kamu punya grammar. And kosakata ni pula saya mention watch movies, talk to your friends, read books, read newspapers, online articles, whatever you read and watch should help you in terms of your vocabulary. Now untuk writing kita akan fokus kepada this one first. So a quick note yang saya nak mention, which is writing using bombastic words or flowery words are not considered being good writing. Apa itu bombastic words? Which is guna word yang orang tak pernah dengar lah. Contohnya you use the word such as tacit, for example. T-A-C-I-T, tacit. So the meaning of the conversation is indeed tacit. And then orang baca, meaning of the word is indeed tacit. Tacit? Benda ni tacit. Tacit maksud dia implied, meaning dia adalah maksud yang tersirat. Maksudnya nak dapat maksud tu, kamu kena fikir sikit, buat sedikit deduction dalam otak untuk dapat apakah maksud dia.
Bukannya tak boleh. Boleh, tapi jangan guna banyak sangat. Ya, jangan guna banyak sangat. Or flowery language, lebih kuranglah guna bahasa yang berbunga-bunga. Itu bukannya yang menjawab soalan. Sebab untuk mendapatkan markah yang baik dalam writing, kamu haruslah menjawab soalan. Ya, fokus kamu ialah menjawab soalan. Kalau soalan tu tanya, ceritakan pengalaman Ali di sekolah. Fokuskan pengalaman Ali di sekolah. Maybe masukkan 1-2 words yang kamu rasa macam bombastic. Not too much. Yeah? That's it. Because your focus is on the pengalaman Ali di sekolah. Ya, bukannya bombastic words, bukannya flowery language. Ada masanya flowery words ni, tapi bukannya di dalam academic writing. Usually flowery words ni dia dalam novel, dalam buku cerpen, dalam aspect where you need a lot of flowery language. Okay, so now kita tengok kepada basic of sentence structure, ya. Sebab kita nak belajar writing, kita kena tengok apakah benda yang paling basic dalam sentence structure. Mestilah, what is a sentence? Ya, what is a sentence? Now, a sentence is a group of words that expresses a complete thought. Maksudnya, sentence ialah ayat ni dia merupakan kumpulan perkataan yang menjelaskan sesuatu maksud yang lengkap. Itu dia punya translation secara harafiah dia lah. So to have a complete sentence, you need a main or a main clause, complete sentence or a main clause. What do you need in said sentence? Contohnya kita tengok ayat ni. Saya. Itu tak complete. Saya apa? Saya pemain bola ke? Saya lapar nasi ke? I like cooking ke? You need a complete what? What do you need in a sentence? You need a minimum unit subject and a verb. So subject ni ialah whom or what is the sentence about, and the verb is what the subject is or does. Contohnya, Alia sleeps. Itu dah lengkap dah. Bila kamu cakap, Aminah, where is Alia? I want to see her now. Oh, Alia is sleeping, or she sleeps, right? Tidur. Terus kamu faham. Tapi kalau nak penjelasan sikit, kamu pun cakaplah, Alia sleeps soundly in her room. Alia tidur dengan nyenyak di dalam bilik dia. Right? So you can of course give extra information. Now, before we proceed, sebelum kita teruskan pembelajaran mengenai sentence structure ni, konstruksi ayat ni kita kenalah tengok kepada SVA, which is subject, verb, agreement. Dan dalam bahasa Inggeris, the verb chosen must agree with its subject. Ya? Dalam bahasa Inggeris, kalau kamu pilih sesuatu verb tu mestilah setuju dengan subjek dia. Apa maksud setuju ni? Dia macam okey ke? Macam itulah. Contohnya, kalau I is a subject, you must use run. Sebab walaupun I ialah singular, kita anggap dia sebagai plural. The special case, I'm sure you dah pernah dengar lah benda ni. Which is again, why? English, why? I don't understand. But that's how it is. Itulah. English dah set untuk I, dia mesti dilayan seperti plural. So you tak boleh tambah S. So I run. Tapi she, sebab she ialah singular, she runs. He runs. They run. Sebab they ialah plural, so verb tu tak perlu tambah S. Kamu tak perlu conjugate the verb. Tapi macam mana pula dengan Ali or Abu? Bila ada or, kamu pilih seorang saja. Ali or Abu runs. Tapi kalau ada and, Ali and Abu run. Okay, tak perlu S. Sebab Ali and Abu, 1 plus 1, 2. And in English, 2 is considered plural. 2 is considered many. Alright, so quick quiz, Quick quiz. Anyone wants to try?
She. Anyone? Brushes. Brushes. Can you read the full sentence as well? She brushes her long hair. Very good. Number 2. Anyone? Alia cries. Okay, continue. Cries loudly. Alia cries loudly in her room. Very good. Number 3. Anyone? Annie and her brothers are at school. Very good. Number 4. Are the news on at 5 or 6? Okay, so this one mengelirukan sikit ya. Sebab English ya. News, even though dia ada S, dia ialah singular, uncountable actually. So kita kena anggap dia sebagai singular. Sebab apa? Sebab kalau kita buang huruf S tu, dia dah tak jadi news dah. Dia jadi new, dia jadi baru pula. Kita nak berita. So singular, the answer is the news on at 5 or 6? Again mengilurkan sikit English. Tapi bahasa Melayu pun ada juga kan? Bahasa Melayu pun ada juga di mana dia nampak macam plural tapi dia bukan plural, which is labah-labah. It's one spider, right? But you don't say labah, you say labah-labah. And if you want to say many spiders, you say banyak labah-labah. Beberapa labah-labah. Number 5. Number 5. Neither she nor I are getting the lunch special. Okay, ini lagi satu benda yang mengedukan mengenai English ya. Sebab tadi saya mention I mesti dianggap macam plural. Tapi I kan special case, dia ada dia punya verb to be dia sendiri, which is am. So neither she nor I am getting the lunch special. Sebab apa? Sebab lepas I kita kena guna am. Again, very confusing this one, English. But if I say this to you and I tell you that the mistake is this because I is special, and then you will remember sebab ini adalah antara something yang natural. Kamu akan ingat, oh I ni special. After that, you will know I will always be am. Right? So again, good. Number 6. Anyone? The singer, along with a few others, play the harmonica on stage. Alright, this one pun confusing juga. Why? Because ada the word along with a few others, which is penyanyi itu bersama beberapa orang lain. Ada orang lain ya. But in English, if you see this comma and then comma again tutup comma, dia adalah extra information. Dia adalah maklumat tambahan yang diberikan untuk menjelaskan mengenai this singer. Jadi kamu hanya perlu fokus kepada this singer. So this singer along with a few others plays the harmonica on stage. Again, correction yang saya buat ni kamu akan ingat untuk for a very long time because it's what we call as natural learning process. So here we see the correct answers. Okay, now sebelum kita move on to the types of sentences, saya nak tunjuk mengenai common mistakes in SVA. Ya, masalah-masalah yang biasa kita tengok dalam SVA, dalam subject verb agreement. Ya, so ini penting ya untuk kamu menulis satu ayat yang betul. So first one is collective nouns. Apa itu collective nouns? Collective nouns ini adalah a crowd and herd that is referred to as multiple entities. However, it acts as a single entity, a singular entity. Maksudnya dekat sini ialah perkataan tu contohnya macam audience, ya, itu pendengar, penonton, audience. Kita tahu mesti ramai, bukan seorang. Tapi kita panggil audience itu sebagai satu unit, ya, satu unit penonton. So dia akan jadi singular. So for example, the crowd are, it's actually the crowd. The crowd is becoming increasingly unruly by the moment. Sebab kita anggap crowd itu sebagai satu unit, ya.
Itu adalah kesilapan yang biasa dalam SVA. However, ya, untuk memeningkan lagi kamu, English pun cakap, tetapi in some context, ya, dalam situasi yang tertentu, satu unit itu boleh dianggap sebagai ahli individu. Pula dah. Tadi kamu diberitahu yang collective nouns is counted as a single entity, ya. Kita panggil satu unit. The public, ya, the public is a lot of people, tapi kamu kata the public is happy. Sebab public itu kamu anggap sebagai satu unit, ya. Tapi dalam certain situasi, collective noun boleh merujuk kepada individu, bukannya seorang sahaja. So for example, the staff are divided in their opinion about the new office policy. Sebab apa? Staff berikut merasakan berbelah bahagi dengan polisi baru di pejabat. So kalau benda ni dia berbelah bahagi pendapat, takkanlah satu unit kan? Takkan satu unit itu dia berbelah pendapat. Mestilah dia ada ramai. There must be a lot of people. Now, macam mana kamu nak menyelesaikan kekeliruan yang kamu nampak depan mata ni? Iaitu, kamu cuba tukar ayat the staff into members of the staff. Jadi, very clear. Dan orang pun tahu, orang baca members, oh members, ramai-ramai. Of the staff are divided. Tak ada masalah. Okay? Sebab kalau kamu tak letak, kadang-kadang dia boleh mengelirukan kamu. Ya, tapi kalau kamu letak, dia akan menjadi lebih clear. Kamu bercakap mengenai satu unit ataupun individu-individu dalam unit tersebut. Okay, so that is the first common mistakes. Now, if you have any question at any point, please tanya, ya. So now let's look at common mistakes number 2, which is when a prepositional phrase comes between a noun and a verb as shown here. Apabila masuknya prepositional phrase dalam ayat tu, dia akan mengelirukan kamu. Kamu macam, nak guna singular ke plural? Sebab apa? Sebab tengok ayat ni. The manner in which you spoke to those people are disrespectful. Lepas tu kamu macam, alamak, ada people kat sini. People plural. But actually, apa yang subjek dalam ayat ni ialah the manner, iaitu cara adab, itu adab lah ataupun cara percakapan. So the manner is disrespectful. Ya, kamu nak tengok manner, kamu nak tengok adab tu. In which you spoke to those people is just extra information. Yang ni boleh mengelirukan. Sebab kadang-kadang bila kamu tulis ayat yang panjang, kamu akan confuse. Mana dia subjek ni ya? Sebab subjek kena agree dengan verb. Ya. Sebab itulah saya cakap jangan gunakan flowery words atau sebab flowery words ni dia selalunya agak panjang. Bila kamu tulis panjang, kamu akan confuse. Kamu macam mana sentence, mana subjek, mana dah confused dah. Sebab kamu cuba untuk nampak macam pandai lah. Bukannya tak boleh, boleh. Tapi kalau kamu ragu-ragu, always go for a simple sentence. Simple and clear sentence. Ya. Nanti saya akan tunjukkan contoh-contoh ayat yang kamu boleh gunakan. Common, ini sambungan tadi. Okay. Is disrespectful. Okay. To explain it in another way, cara untuk kamu mengatasi masalah ini ialah kamu kena cuba figure out what is the key message. Apakah intipati ayat itu. So the manner in which you spoke to those people is disrespectful. Apa yang kamu nak cakap sebenarnya? Sebenarnya apa yang kamu nak cakap macam cara kamu bercakap ni tak ada adab lah. So noun dia ialah cara kamu bercakap. Cara kamu bercakap is singular because manner bukannya manners, right? So that's how you know it's is or are or anything. Common mistake number 3 is what we call as pluralitentum or summation plurals. Apa benda ni pluralitentum? Bunyi macam Harry Potter punya spell je. It means that objects that have two parts, sides such as scissors, jeans, pants, tights, and many more. Okay,
So inilah benda yang saya cakap tadi. Dia ada dua bahagian, ya, ataupun dua belah. So kita panggil dia sebagai plural. Okay. They are singular tapi treated as plurals. Contohnya spek mata yang kamu pakai, kita panggil glasses or eyeglasses. I think we don't say eyeglasses anymore, right? We always use glasses. Pens, jeans, scissors, ada dua bahagian, dua belah. Seluar ada kaki kanan, kaki kiri. Yeah? So when you use that, even though it is singular, we treated them as plural. Right? So for example, the scissors is in the top drawer. Scissors seperti benda-benda yang lain ada dua bahagian, what we call as summation plurals or pluralitentum. Mengandungi dua bahagian, dua part. So we treat it as a plural form. The scissors are in the top drawer. So ini adalah benda-benda lain yang mengelirukan dalam bahasa Inggeris. Tak ada cara lain dalam dunia ni melainkan kita kena menghafal dia, ya. Melainkan kita kena menghafal dia. Saya pun bila saya belajar grammar ni lagi lama lagi confused. Ya, lagi lama lagi confused. Sebab apa? Dia tak ikut logik. Sebab itulah awal-awal lagi saya dah suruh buang logik. Jangan fikir pasal logik, ya. Jangan fikir logik. Fikir macam mana benda itu berfungsi. Macam mana English language tu berfungsi. Ya, dalam bahasa Melayu tak ada, ya. Benda yang single kita panggil plural. Contohnya ni Siti, tolong parkir. Can you park? Boleh kamu parking kereta-kereta kamu tu di rumah Pak Cik Abu? Lepas tu Siti kata, mak saya ada satu kereta. Yelah kereta-kereta kamu. Tak ada lagi. Dalam bahasa Melayu tak ada. If it's singular, we say singular. Right? English, Allahu'alam. Kita kena menerima dengan hati yang terbuka. Dia macam something yang kita kena terima. Macam adik-beradik kita lah. Adik-beradik kita seorang suka study, seorang suka korek tai hidung. Tapi korek tai hidung tu nak buat macam mana? Dia mesti adik-beradik kita. Kita kenalah layan dia. Kita kenalah berkawan dengan dia. Like English. Very confusing, not logical. Tapi it's English. Ya? Kita nak pergi mana-mana pun akan menggunakan English. So kita terpaksalah belajar. So kita kenalah buang perasaan kita punya tak suka tu dan terima dengan hati yang terbuka. Hanya dengan hati yang terbuka, jatuh daripada mata, jatuh daripada hati, ya. Alright, so moving on. Common mistakes number 4, which is neither and either or neither or and either, and subjects with nor and or. Yang ni pun kadang-kadang boleh mengelirukan. Sebab apa? Sebab bila kita nampak benda macam ni, kita akan ingat dia plural. Sebab neither or neither and either selalunya merujuk kepada dua-dua. So dua-dua plural lah kan. Contohnya kita kata apalah dua-dua ni tak handsome. Ataupun dua-dua ni handsome lah. So dua-dua, kita dengar perkataan dua-dua tu kita macam mestilah plural kan. Ada more than one. Tapi okay, saya explain dulu, ya. Neither were neither were very good. Which is were ni salah lah sebab saya highlight colour merah kan. So salah. Were is the past tense for are. So neither were very good. So dah salah lah situ. Kenapa salah? Sebab neither and either when used as pronouns imply that two entities are being discussed but the words represent one entity at a time. Maksudnya kita memang bincang mengenai dua benda, tapi kita merujuk kepada salah satu entiti tu untuk satu persatu. Maksudnya macam tu. Maksudnya bila kita kata neither were very good, kita bukan merujuk dua-dua. Kita kata A tak elok, B tak elok. Yeah? Same thing. Walaupun writer disappointed dengan kedua-dua benda, setiap benda itu dianggap sebagai berdiri di kaki sendiri, on its own. So you will say A is not very good, B is not very good, neither was very good. Ya, dua-dua tak okey. Tapi dia merujuk kepada A dan B, bukannya A dan B itu secara gabungan. Ya. So selepas apa yang saya explain ni, mesti kamu rasa macam nak flip table kan? Kamu nak flip table macam benda lah English ni kamu nak flip marahan sebab
Banyak sangat rule. Banyak rule satu hal. Banyak exceptions, ya, pengecualian, special case dalam English ni. Macam I. Seorang tapi nak layan macam plural. Lepas tu fish, apa? Houses plural tapi fish tiba-tiba plural, tak payah tambah apa-apa. Kenapa tak payah tambah? Nobody knows. Ya, itu benda yang kita kena terima. Kenapa adik kita suka korektor hidung? Nak buat macam mana dia suka korektor hidung? Kita kena reda je lah, kan? Betul. So, know that you will make a lot of mistake, ya. Kamu kena tahu yang kamu memang akan buat silap yang banyak, ya. Memang akan buat silap yang banyak. Tapi itu adalah learning process. Itu adalah learning process. And that's okay. That is perfectly normal untuk buat silap. Sebab kalau tak buat silap, maksudnya kamu tak belajar lah. So macam saya pernah ada one point in my life, saya ingat saya dah cekap berenang, saya pun buka lah vest yang apa, terapung tu kan, safety vest tu, saya buka vest tu, tiba-tiba tenggelam pula. Lepas tu adalah dia punya instructor tu menyelam dan menyelamatkan saya. Lepas tu saya pun malu lah, macam aduh, baru nak tunjuk hebat boleh berenang sekali tenggelam pula kan. Itu normal. And then I practice and now I can do macam-macam stroke lah. Butterfly stroke, freestyle. Sebab apa? Sebab saya buat silap. If you don't make mistakes, you don't improve. Okay, so now very quickly kita akan look at 4 types of sentence structures. Sebab saya cakap tadi, saya nak kamu gunakan simple-simple je sentence structure, which is these 4 lah. Kita akan tengok simple, compound, complex and compound complex. Dan yang paling banyak yang kamu akan guna ialah 1, 2 and 3. I think 1, 2 and 3 je. Ni kadang-kadang. So maksudnya kebanyakan yang kamu akan guna ialah simple sentence structure. What is a simple sentence structure? Simple, it only has one main clause. Apa itu clause? Main clause? Main clause ada complete thought, which is subject, verb. Dan kemungkinan predicate, which is explanation dia. So Sarah jumps into the pool. Sarah is the subject, jump is the verb. Sebab Sarah singular, jump tambah S into the pool is this predicate, which is extra information. Now kamu pula cuba try. Cuba bagi saya sentence yang simple. I eat 2 burgers. I eat 2 burgers. Anyone else? Adam reads the book. Apa? Hadam? Nama dia Hadam? Dia menghadap. Yeah. Oh, dia menghadami information. Okay. Adam reads the book, right? Itu adalah simple sentence structure. Ini adalah yang paling banyak kita akan guna dalam essay kita. Bukan setakat essay, penulisan untuk journal, untuk artikel yang kita publish dalam research articles pun mostly akan guna simple sentence. Sebab apa? Sebab tujuan dia ialah nak bagi orang faham, tak mahu bagi orang keliru. Jadi mostly akan guna simple sentence. Mustahil orang akan keliru kalau ayat tu menggunakan simple sentence structure. Sebab itulah kalau kita tengok arahan, contohnya kita beli barang elektronik, dia punya manual dia, plug the cable into the socket, click the on button. Dia very simple. Dia takkan kata to start you have to locate the socket plug and locate the cable, which then you may have to insert into the socket, which then you will try to figure out how to make the device come to life by clicking the on button, which is usually located in this part of the gadget. No, it'll be very simple because dia punya idea dia adalah untuk memahami. Dia berlainan dengan novel. Novel dia nak bagi kamu baca tu, kamu merasai emotion, kamu merasai apa yang karakter tu rasa. Sebab itulah ayat dia berbunga. Tapi untuk akademik kita fokuskan kepada clarity, penjelasan. Number 2, ayat yang akan contoh ayat yang kamu akan guna lagi ialah compound sentence, which is kamu gabungkan 2 main clauses with a conjunction. Apa itu conjunction dia? Kamu ingatlah fanboys. For, and, or, but. Apa lagi And, or, but, yet.
So nak buat compound sentence ni, compound ni berganda, so maksudnya kamu kena ada dua main clause. Ya, kamu kena ada dua sub sentence, simple sentence. Basically kamu kena ada dua simple sentence dan conjunction. Conjunction tu kamu kena guna yang bersesuaian lah. Contohnya, Sarah jumps into the pool, comma, dia mesti kena letak comma, and she swims for hours. So kalau kita letak titik dekat sini dan kita buang and dan she ni kita bagi huruf besar, dia akan jadi dua ayat yang berasingan, yang complete. Sarah jumps into the pool. She swims for hours. Tapi kamu macam nak gabung macam ni sebab macam sama, kamu pun gunalah compound sentence. Okay, so siapa nak try pula? Anyone? Anyone? Ini baru compound belum complex and compound complex. Nanti compound complex saya rasa tak ada siapa nak volunteer. Basically kalau kamu nak try volunteer untuk compound ni, kamu kena fikirkan dua ayat yang lengkap dulu, and then fikir macam mana nak gabung. Nak guna and ke, nak guna but ke, nak guna or ke, lepas tu baru kamu cakap. Ada yang nak try ke? Anyone? Oh, jap. Ke saya kena bagi contoh saya bagi the first sentence ya. Ali likes McDonald, comma. But anyone? But he hate KFC. Yeah, but he hates KFC. So, kamu guna but sebab dia menunjukkan dia macam berlawanan lah. Dia suka McD tapi dia tak suka KFC. Contohnya kalau saya bagi and, maksudnya dia benda yang bersambung ya. Dia kena benda yang bersambung. Benda yang agree. Contohnya Ali likes McDonald, comma, and he goes there every day, for example. Contohnya macam itulah. Kita gabungkan dua ayat menjadi satu. Itulah compound sentence. Now let's look at the third one, which is complex. Now complex ni dia rumit sikit lah. Tapi sebab itulah kita jarang guna complex tadi. Kita selalu guna simple, compound guna sikit, complex guna lagi sikit, compound complex kadang-kadang tak guna pun. Ya? Kita tengok complex pula. Dia mestilah ada dependent and main clause. Apa itu dependent clause? Dependent clause ni dia tak boleh berdiri sendiri. Apa yang boleh berdiri sendiri, dia kenalah lengkap. Dia mesti ada subject and dia ada verb. Tapi yang tak boleh berdiri ni sebab dia tak lengkap. Contohnya, kita tengok contoh dependent sentence dulu ya. Which is, even though Sarah was tired. Walaupun Sarah berasa penat, tak habis tu ayat tu. So maksudnya ayat tu tak lengkap. Ya? Walaupun Sarah dah penat, apa dia? Sarah penat. Habis tu apa dia? Comma. Lepas tu kamu letak main clause. Maksudnya ayat yang lengkap. Dan ayat yang lengkap mestilah mula dengan subject. So even though Sarah was tired, she swam as usual that day. So she swam as usual that day is a main clause. Dia ayat yang lengkap. Tapi yang kompleks ni awal dia tak lengkap. So this one I think is more difficult lah. Tapi dia punya kaedah dia mesti kena ada comma and then the main clause. So for example, although the food today is not delicious, comma, I still eat until the food is finished. Walaupun makanan tak sedap hari ni, saya still makan sampai habis. Contohlah kan. But this is what we call a complex sentence. Ada nak try ke anyone? Maybe saya kena bagi contoh. Even though Abu is fasting today, comma, walaupun Abu berpuasa hari ini, ada siapa nak sambung ke?
He plays football as usual. Yes. Even though Abu is fasting today, he still plays football as usual. So maksudnya walaupun dia puasa, dia still main bola. So remember, complex sentence dia kena ada dependent ayat yang tak lengkap dan ayat yang lengkap. Dan macam mana kamu nak tunjukkan yang kamu menggunakan complex sentence? Kamu letakkan koma di situ. So orang pun tahulah. So complex sentence jarang sikit guna, tapi yes, you can still use it. And now we go to the most complex, which is compound complex. Ya, kenapa dia paling jarang guna? Sebab dia kena ada dependent clause, dia kena ada ayat yang tak lengkap, dan dia kena ada dua ayat yang tak lengkap. Basically, ambil ayat compound, kamu gabungkan dengan ayat kompleks. So dia jadi macam ni lah. So for example, even though Sarah was tired, so this is the dependent. Dah ada dependent, sekarang kena ada dua main clause. She swam as usual that day because she wanted to improve her performance. Yeah? So satu ayat yang lengkap dan satu lagi ayat yang lengkap. Kalau saya buang she wanted, kalau saya buang she wanted, dia akan jadi satu ayat saja. She swam as usual that day to improve her performance. Maksudnya dia bukan lagi compound complex, dia cuma ayat kompleks. Compound complex kena ada dua main clauses. So again, kita tengok lagi ya. When he cried, bila dia menangis, dependent. We were so confused, but we knew we had to cheer him up somehow. So, we were so confused, subject, verb, right? Complete. And then, but, which is the conjunction. And then, we knew, subject and verb, we had to cheer him up somehow. Saya rasa yang ni tak perlu kot sebab yang ni rumit sikit, ya. Take time. Jadi, kamu boleh gunakan these 4 sentence structures in your essay. And if you use them, you can easily get many words in your essay. Okay? So if you are proficient in the use of technology, you can improve your chance. This is your chance at finding a decent job. Ini adalah ayat kompleks. So apa? Dia mula dengan bukan subjek. Dia mula dengan bukan subjek dan dia tak habis. And then subjek yang lengkap, ayat yang lengkap. It is no secret that technology is ubiquitous. Maksudnya ada di merata-rata tempat. Maksudnya dekat kampung ada, bandar ada, dekat bendang pun ada. In this day and age, and this has not slowed down. Ini adalah ayat compound. Lengkap, and, conjunction, and subject, and verb. Okay? So, our knowledge on technology will be an added bonus to our future employer. Ini cuma simple sentence, tapi saya tambahkan ini. So, for example, most companies nowadays are also starting to build a social media presence. Same thing, saya cuma tambah for example je. Now, anything bila you start apa-apa ayat dan you tak start dengan subjek, you kena letak koma. You start dengan suddenly, bukan subjek, letak koma. Lepas koma mesti subjek. Ya, subjek bukan hanya orang lah. This pun boleh jadi subjek, our knowledge pun boleh jadi subjek. Ya, non-living object boleh, living object boleh, kata sifat pun boleh, kata konsep pun boleh jadi subjek. For even roadside stalls need to have an online presence, comma. This is to attract a massive customer base, for they know the market is evolving towards a digital future. Ini adalah compound complex. Yeah, very confusing because you have the dependent clause and then one main clause and then another main clause and then a conjunction. In short, being skilled or proficient in technology is very beneficial in this era. So, tengok, kamu tahu 4 sentence structure ni, kamu dah boleh tulis ayat yang panjang dah. And actually tak perlu pun guna compound complex ni, tapi saya tunjukkan je lah sebab saya dah ceritakan. So I show you and how you can use it in your sentence.
Now, another tip another tip untuk writing, the quickest way to improve is to write. Tak ada cara lain, mestilah menulis. Dia macam matematik lah. Kamu boleh duduk situ dan tengok nombor tu sampai 2-3 jam, tapi kamu tak akan improve. Melainkan kamu try untuk jawab soalan-soalan matematik. Dia adalah skill. Skill ni kita kena practice. Sebelum saya ambil SPM dulu, kan ada essay yang kita kena tulis mengenai finish or start your story with this sentence kan. So saya practice lah, saya tulis essay, kemudian saya pergi ke cikgu saya, tunjuk, dan cikgu saya macam, oh okay, dia pun great. Sebab dia pun semangat lah, bila student semangat, teacher pun akan semangat. Dia pun great. Lepas tu dia beritahu apa yang silap pun, saya macam, oh okay, saya try lagi sekali. So bila saya tulis for SPM, dapatlah markah yang saya nak. Okay, so practice and then show it to your teacher, to your lecturers, and of course they will give you feedback. Why? Because cikgu mana yang tak excited kalau kamu menulis dan kamu tunjuk dekat dia. Dan dia macam, oh dia ni pay attention dalam kelas, baguslah budak ni. Dia pun semangat. So that's how you improve. Continue writing. But, ni macam tak sempat kot. What if you have trouble meeting the required amount of words in an essay? Macam mana kalau kamu tak cukup perkataan dalam essay? Saya cepatkan sikit kamu gunakan visual. Maksudnya visual dekat sini, kamu janganlah hanya explain something tu pendek aja. Kalau kamu explain pendek, maybe kamu takkan cukup. Contohnya dia nak 800 to 1000 words. So kamu cakap, Ali goes to the playground. Lepas tu you stop. You tak explain. So of course kamu tak akan cukup nombor perkataan tu. So gunalah adjectives, kata sifat besar, bulat, biru, merah, hijau, pendek, tinggi, semua tu kamu jelaskan. Dan adverbs, quickly, happily, semua benda ni kamu boleh gunakan untuk memanjangkan kamu punya essay dan mendapatkan ayat yang kamu nak. Contoh, kamu tambah adjectives dalam ayat kamu, dan ayat kamu akan jadi panjang. So contoh, normal normal kamu akan cakap, I saw a jacket hanging by the doorknob. Saya nampak jaket itu tergantung dekat pintu tu, tombol pintu. Tapi kamu tak explain detail dia, kamu kena explain detail dia. I saw an old jacket hanging by the doorknob. Bukan takat jaket, tapi jaket yang dah lama, lusuh. Its color was washed out blue. Sekarang ni bila kamu baca, kamu macam, oh color dia biru yang macam wash out, maksudnya pudar lah. The jacket looked like someone had worn it rigorously. Tak cukup dengan saya cakap pudar, saya cakap jaket tu nampak macam orang dah pakai dia dengan sangat kerap lah, sangat kerap. Some parts of the jackets were covered in stitches. Lepas tu saya cakap lagi, setengah bahagian dia ada jahitan. Oh ada terkoyak lah, maksudnya kamu boleh nampak benda ni dalam minda kamu. At a glance, ni glance saya lupa tambah N dekat A and C tu. At a glance, the stitching was poorly made. Lepas tu kamu dengar, oh jahitan dia tak kemas pula. And then saya explain lagi, there was an awful stench emanating from the jacket. Lepas tu saya cakap lagi, ada bau busuk pula dari jaket tu. Kamu macam, ush, teruk betul jaket ni, dah koyak, ada jahit tak cantik, busuk pula. And then I tambah lagi, I realised the owner probably never washed it. Maksudnya kemungkinan owner tu tak pernah basuh dia. So very detailed explanation untuk something yang simple. Ini contoh aja, tapi ini apa yang kamu boleh guna untuk bagi kamu punya essay tu mencapai jumlah perkataan yang kamu nak capai. Alright, so I think I serahkan balik kepada stop sharing. I serahkan balik kepada pengerusi lah MC. Ada sesi lain ke? Sebab dah terlebih sikit minit ni. Maaf dah terlebih sikit. Baik, saya thank you very much to Mr Zahid bin Ibrahim for sharing his fruitful knowledge with us, and I hope all of us can increase our knowledge on how to master English grammar like immediately. Hopefully after this program we can try to communicate with each other by using the English language grammar properly in our daily life, not only in speaking tests or in classroom.
And I would like to thank our speakers once again for sharing his expertise and experience with us. This speech deserves a round of applause indeed. There's a quote by a poet and playwright Johann Wolfgang said that he who knows no foreign languages knows nothing of his own. Well, before we end our program today, I open a question and answer session for everyone to interact with Mr. Zahid bin Ibrahim. He will answer to a question one by one. So if there's anyone who wants to ask question to Mr. Zahid bin Ibrahim, silakan. Ada siapa-siapa yang nak tanya soalan tu? Okay, siapa ada nak tanya soalan boleh tanya, boleh cakap ataupun boleh type di chat. Sekarang saya baru nampak chat actually. Kalau saya boleh jawab, saya jawab lah. Sebab again, we cannot possibly know everything. Even for teachers, sometimes we Google before we teach because we forgot something and we wanted to know and refresh so that we can teach efficiently. Okay, so ada sebarang pertanyaan ke? Ada sebarang persoalan, kekeliruan, ingin tahu ke? Nak tanya pendapat ke? Ada ke? Saya nak bertanya boleh? Boleh, silakan. Okay. Alright. Okay. Untuk writing essay, orang kata majoriti lah kesalahan grammar saya lakukan. Kalau boleh tu, kalau saya melibatkan past tense, kesemuanya tu saya akan letak adverb and verb yang kedua-duanya menunjukkan past tense. So, I don't know keadaan mana yang saya sepatutnya letak macam tu. Contoh, there were broke ataupun I just need put there broke macam tu. So soalan saya, kalau kita nak buat writing essay yang melibatkan past tense, okay, adakah kita perlu letak were tu and then lepas tu verb yang ada ed and something macam tu? Macam itulah soalan saya. Alright, thank you untuk soalan tu. Berkenaan dengan writing ni, dia again lah, writing is actually quite difficult. And then kadang-kadang dalam writing ni dia ada beberapa formula yang saya guna, which is if you see is, am, are, was, were, okay, if you see the verb to be lah basically, is, am, are, was, were, and after is, am, are, was, were tu ada action verb, for example play, run, then you kena tambah ing, itu wajib lah, you kena wajib tambah ing. So if you put were, then it's going to be ing, were running, were breaking, were talking. Kalau kamu letak has or have or had pula, macam yang saya cakap tadi, verb after that mesti participle form or third form, third form of verb. So dia akan jadi eaten, has eaten. So tak ada lagi kekeliruan. So maksudnya kalau kamu nampak has atau have atau had, kamu tahu yang mesti third form. Tak boleh has run, no, cannot. Has run actually, sebab run, ran, run. So probably not the best verb. Eaten lah, eaten paling senang. So it cannot be eat, must be eaten. Tapi kalau kamu tak ada has or have or had tu dan kamu bercakap dalam past tense, so kamu guna je yang kedua tu, which is ate, eat, ate, eaten kan, guna yang nombor 2. Kalau kamu tak ada has, have, had. Tapi berkenaan dengan mistake kalau kamu tak sure sebab if you write in past tense, usually all the verbs will be in past tense lah kan. Tapi ada moment di mana verb tu akan balik ke dia punya keadaan asal dia. Contohnya macam kamu guna modal verbs such as can, could, shall, will, would or to, infinitive. Bila kamu jumpa je benda-benda perkataan-perkataan ni, lepas tu verb tu mesti balik ke keadaan asal. Dia tak ada kekeliruan lah kat situ. So macam walaupun dalam past tense, I tried to, you guna to, verb after that mesti balik ke keadaan asal. I tried to scream. Bukan lagi scream plus ed. Sebab apa? Ada to tu. So ataupun kamu nampak can ataupun could. Last night she could
cry. Bukan cried, ed, cry je sebab ada could tu. So benda tu kamu nampak tu patah balik ke verb yang asal. Dan benda ni cuma apply untuk verb je lah. So something that you have to macam mana? Macam kena practice jugalah. Sebab kalau tidak kamu takkan ingat kalau kamu tak tulis benda tu dalam an actual essay. So tulis, tunjuk dekat Puan Halida. I'm sure Puan Halida will be very helpful. Dia akan bagi tahu you. Alright, I hope that answers your question. Ada soalan lain ke? Any question? Maybe sebab selalunya saya akan dapat soalan yang macam ni. Soalan ni saya selalu dapat. So kalau ada siapa nak tanya tu boleh dia tanya. Contohnya macam, sir, kenapa kita kena belajar bahasa Inggeris? Tengok Jepun tak belajar bahasa Inggeris, dia guna bahasa Jepun je. Ada tak orang yang terfikir soalan ni? Ada tak? Oh tak ada kan semua. Very good lah. Very good students. Very good. Sir, I have a question about the Okay. word demona. What is the meaning of that word? Oh, denuma. Denuma tu maksud dia sebenarnya dia sama maksud dengan in conclusion. Dia maksud dia kesimpulan lah. So maksudnya you can use that in your essay. So instead of in conclusion, kamu nak tukar jadi ayat bombastic sikit, boleh. Kamu pun cakap in denuma, maksudnya in conclusion. The same thing lah. Thank you, sir. Alright, welcome. Any other questions? Ada suggestion tak channel YouTube yang boleh bantu belajar biar? Oh banyak, sangat banyak. Saya tengok English, saya tengok Learning English with Lucy kot. Tapi ada banyak lah, you just Google je apa yang you nak belajar tu. So for example, you want to learn about how to use complex sentence. You click complex sentence in YouTube and then ada banyak gila channel yang akan ajar you. Cumanya dia akan ajar dalam bahasa Inggeris lah. So kat situ mungkin rumit sikit lah di mana kamu kena, kalau tak faham tu berhenti kejap, pause the video and maybe Google the word apa yang dia cakap tu. Tapi memang ada sangat banyak lah. Untuk YouTube channel bahasa Melayu yang ajar bahasa Inggeris, saya tak pasti ada ke tak. Saya rasa mesti ada kan sebab benda ni adalah something yang market ni sangat besar. Tapi saya tak pernah Google apa, tak pernah terjumpa lagi. So far jumpa memang yang English punya lah. Maybe so you can suggest TikTok account as well because the students they are on TikTok a lot. Oh, Yeah. saya tak ada TikTok. Alah. Tak ada TikTok pula. Maybe Miss Halida can suggest. It's okay. I'll suggest in my class. Very good. Okay, lagi ada soalan lain ke? Okay, English with Nap at TikTok. Nap ni orang Melayu ke ni? Nabilah ke? Kalau dia bahasa Melayu, senanglah dia ajar. Tak perlulah kita nak, maksudnya kita boleh faham content tu directly. Tak perlulah kita nak fokus kepada dia punya, tak faham language dia, lepas tu nak faham content dia pula. Lagilah susah kan? Kalau tak ada soalan, maybe saya akan menjawab soalan saya sendirilah kot, iaitu kenapa kena belajar bahasa Inggeris? Negeri Jepun tak belajar pun bahasa Inggeris, dia boleh maju je. Britain, but it teaches pronunciation. Okay. Kalau kita tak boleh tengok kepada negara yang maju dan based on their methods, which is Jepun, dia guna dia punya bahasa Jepun. Sebab kita dependent dengan negara-negara yang barat ni, kita banyak program, kita banyak pelabur. So negara kita macam mana pun kita perlukan bahasa Inggeris sebab kita bukannya seorang diri macam Jepun tu yang dia boleh bangun dan maju dengan hanya bahasa dia. Okay, sampai up to a point where dalam sekolah dia kadang-kadang dia tak ajar sangat bahasa Inggeris sebab dia tak peduli pun. Dia kata tak perlu belajar sebab tak perlu. Tapi bila perlu, sakit lah. Tapi kita ni kita perlu, so kita perlulah belajar bahasa Inggeris. Kita boleh tengok China yang bagi insentif untuk dia punya cab drivers, mari taksi dia berbual dalam bahasa Inggeris supaya boleh menarik lagi banyak
pelancong yang sampai tahap tu. Dia bagi duit dekat taxi drivers yang cakap praktis bahasa Inggeris supaya turis datang boleh bersembang, boleh bincang. Sampai tahap tu dia nak galakkan. So kita tengoklah juga kepada negara yang fokus dia untuk improve dia punya bahasa Inggeris. Basically macam compare dengan something yang better. Jangan compare dengan yang unique case macam Jepun ni sebab dia survive on its own, ya. Yeah? Alright, it's 12:46. Ada apa-apa lagi ke MC sebab nanti nak pergi solat Jumaat pula, kan? Ada one more question there in the chat box. So macam mana dengan accent English yang berbeza-beza dekat seperti Aussie dengan Perancis? Ini susah sikit. Maksudnya susah tu kamu nak belajar ke ataupun kamu nak faham dia punya sebutan dia? Sebab nak belajar macam tak ada function pula sebab kita tak duduk di sana kan. Tapi kalau nak belajar, nak faham apa yang dia sebut tu, itu susah sikit lah sebab dia macam bahasa Melayu juga. Ada di Kelantan sebutan dia dah lain, Terengganu sebutan dia lain, di Penang sebutan lain, di Kedah sebutan lain, KL sebut air, Kedah sebut ayak kan. So macam how do you understand? Cara dia adalah kamu kena tahulah benda-benda ni. Maksudnya kamu kena dengar orang sebut, lepas tu kamu kena cuba fahamkan. Maksudnya kalau dalam movie senanglah sebab ada subtitle kan. Tapi kalau tak faham, kalau kamu berbual dengan dia, basically just tanya dia lah. I'm sorry, I don't understand. What do you mean? Sebab kita tak boleh kontrol sebutan dia lah. Dan kadang-kadang ada benda yang berbeza. Contohnya macam British panggil dia punya, macam kita panggil apa? Kita panggil macam kita panggil singlet kan? Kita panggil singlet. You British panggil vest. Right? Vest. Macam baju dalam singlet yang kita pakai tu. Tapi Amerika sebut wife beater. Ya, pemukul isteri. I don't know why. Mungkin dia berpukul isteri sambil pakai baju tu. I don't know. Tapi macam benda-benda macam ni dia adalah macam knowledge yang kamu tak boleh hanya dengar and faham, kamu kena tahu kenapa dia sebut macam tu. Apa signifikan dia. So again, back to how to learn and understand, basically probably you watch more movies lah kot yang ada accent yang berikut dan cuba faham. Sebab other than that, I think it's very difficult. Sebab kadang-kadang even dalam bahasa Melayu pun kita sebut di negeri ni sebut ni benda ni, tapi lagi kita pergi negeri lain tiba-tiba benda yang sama dia sebut benda lain dah. So kita macam macam mana bahasa Melayu tapi tukar sebutan. Samalah macam bahasa Inggeris pun. UK benda lain, US benda lain, yang accent tu lagilah lain. So anggaplah kalau macam kita dengar orang Perancis atau orang Aussie cakap bahasa Inggeris, contohnya orang New Zealand dia orang sebut 10, dia orang sebut tin. Anggaplah macam kita berbual dengan kawan kita daripada Kelantan atau Terengganu. Susah sikit nak faham, tapi kita kena try to understand. Alright. I hope that answers your question. Alright, welcome. Thank you so much, Chris, to ask. So, as the saying goes, to every beginning there is an ending. And now the ceremony has come to its end. Once again, thank you everyone for gracing our ceremony with your presence. We truly appreciate it. On behalf of the Language Department and Language Club of Local and Boston, I would like to apologize if we made any mistakes throughout the book. Once again, thank you to Mr Zahid bin Ibrahim for willing to be your priest today. So I end my duty as master of ceremony for today's program with Wabillahi Taufiq wal Hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you, Mr. Zahid. Welcome. All right, thank you everyone. Thank you, Mr. Zahid. Okay, those who are still in this group, please fill in the attendance form, before you leave. Thank you. Thank you, sir. Welcome. Welcome Thank you, everyone. sir.
Thank you for participating ya. Thank you kerana join dalam diskusi kita pada hari ini. Thank you, sir. Welcome. Thank you, sir. Thank Welcome. you, sir. Welcome. Thank you, teacher. Welcome. Okay.